Okey, satu isu yang saya nak menyentuh. Sekarang ni saya berasa hairan kerana eksekutif dan legislatif ini telah bercampur aduk, di mana Menteri Kewangan telah membuat kenyataan bagi pihak SPRM. Sekarang saya nak bagi buat soalan, siapa yang buat penyiasatan? Adakah Kementerian Kewangan yang membuat penyiasatan tentang salah laku semua rasuah dan juga apa yang berlaku dalam negara kita selepas PRU yang ke-14 dahulu? Adakah Menteri Kewangan dan juga kaki tangan yang mempunyai kepakaran dalam siasatan yang berbentuk seperti mana kita tugaskan kepada SPRM ataupun Suruhanjaya Pencegahan Rasuah ini? Kenapa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah tidak buat kenyataan hasil semak siasat yang dibuat oleh SPRM? Kenapa Menteri Kewangan yang membuat kenyataan? Adakah dia bercakap bagi pihak SPRM? Adakah dia merupakan spokesman bagi pihak SPRM telah yang dilantik oleh kerajaan? Ini satu kekeliruan yang berkecamuk dalam kerajaan, salah satu contoh kekeliruan yang berkecamuk dalam kerajaan Pakatan Harapan. Dalam tindakan-tindakan seperti ini, ini pun dicampur aduk di antara eksekutif dan legislatif. Sekian, terima kasih.